Kalau main nak buat sekali khatam majlis, pensan Imam Syafi'i. Dia bulan Ramadan berapa puluh kali khatam dalam bulan Ramadan sekali. Kerak gaji dia nak buat setiap kali khatam. Jadi di Malaysia kalau khatam Al-Quran dibuat kenduri gitu guys ya. Baru tahu aku juga guys itu guys. Baru tahu informasi itu guys. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React TV. Oke guys, kita masih lanjut hari ini melihat ceramah Ustadz Badli Salahuddin. Nah, jadi ini ada satu ceramahnya yang mungkin bagus juga ini untuk kita tengok ya guys ya. Masih di channel yang sama. Ini di channelnya Tazkirah Ustadz. Tajuknya kenapa orang Melayu suka buat kenduri jamu orang lain makan. Buat kenduri jamu orang lain makan. Oke. Kenduri jamu itu apa guys? Bentar ya guys ya. Aku cari kenduri jamu. Apa itu kenduri jamu? Hah? Oh, kenduri jamu tuh kayak makan-makan kayak gini ya. Oke. Jadi makan-makan gitu ya, makan-makan besar gitu ya. Kayak syukuran gitu ya mungkin ya. Oke, kayaknya menarik juga guys ini guys ceramahnya. Jadi sebelum kita tengok ceramah yang satu ini, jangan lupa juga subscribe channel Ustadz Badli Salahuddin Official dan Tazkirah Ustadz ya guys ya. Dan langsung aja deh kita tengok ya ceramahnya. Yuk. Indo React. Oke. sunat tetap hukumnya sunat. Tapi kalau kita sunat ni jangan pegang kaedah yang biasa tradisional kita pegang. Sunat ni artinya buat dapat pahala, tak buat tak apa. Oke. Sifat ini gambarnya kurang mantap ya guys ya. Ngeblur gitu. Dari sananya guys ya, gambarnya kurang HD. itu kita kena buang. Dah tak boleh dah pegang kaedah itu. Kalau kita pegang ta'rifan sunat, buat dapat pahala, tak buat tak apa. Saya ingat sama bila-bila kita tak buat amalan sunat, kita jadi tak kisah. Contoh, lepas semayang Masalah sunnah suruh zikir. Kenapa tak berzikir? Sunat je kan? Buat pahala, tak buat tak apa. Tak apalah, tak ada masalah. Lepas semayang tak baca Quran. Apa kata baca Quran? Bukan wajib, bukan sunat. Baca, baca tak baca, tak ada masalahnya. Selagi kita pegang kaedah tu, kita tak akan beramal. Jadi kita tukar. Sunat ni adalah buat dapat pahala, tak buat rugi. Baru dia ada semangat sikit. Macam baru ni Muharram 10 Ashura, 10 Muharram Ashura. Siapa yang puasa baru ni dapat pahala, yang tak puasa rugi. Ya, orang yang pegang takrifan rugi, dia akan ralat. Alah, ngapalah aku tak buat. Sebab tak ada jaminan pun tahun depan jumpa lagi. Tak ada garanti langsung. Betul. Tak ada garanti. Jadi orang yang sentiasa pegang kaedah sunat ni buat dapat pahala, tak buat rugi, dia jadi semangat nak beramal. Betul. Itu mindset harus dirubah ya. Tapi bila teringat, tak baca rugi, baca sekejap dia jadi semangat. Dia pegang takrif, dia sunat ni memang apa juga amalan sunat, kita pegang takrif itu. Contohnya baca Quran. Baca Quran dapat pahala, tak baca rugi. Iktikaf masjid, iktikaf dapat pahala, tak iktikaf rugi. Apa lagi? Poligami, sunat. Poligami dapat pahala, tak poligami rugi. Itulah dia tak berdosa, rugi je lah. Rugi je, rugi. Tak ada masalah, bukan kata wajib sunat. Rugi je. Rugi, betul juga. Itu contoh sajalah. Cuma hadirin sekalian, di ujung pertemuan ini kita nak bangkitkan satu isu yang telah pun timbul kebelakangan ni oleh golongan-golongan muda, orang yang generasi baru ni lah. Sebab kita punya program ni pun program ada pengisian bubuk Ashura macam-macam. Ada yang agak meremehkan atau menimbulkanlah isu bubuk Ashura. Barang perlu diingat, bubuk Ashura ni tak ada kena-mengena agama pun. Tak ada kena-mengena agama. Tak payah buat penat je kalau kita ni dalilnya dulu Nabi Nuh, tak ada Nabi Nuh. Benda ni tak ada kena-mengena dengan tu. Tak ada kena-mengena. Mungkin ada tapi tak berapa kuat. Kita ingin katakan begini. Tradisi Ashura ni tradisi Melayu. Dia panggil tradisi Muharraman.
ataupun tradisi Muharram, suraan. Surah tu iya, Orang iya. Terengganu panggil sura. Oh, di Malaysia namanya Asyuro ya. Kalau di Indonesia Suro, malam satu Suro gitu. Ya itu tradisi kayaknya, betul kata Ustaz, tradisi itu kayaknya. Asyura tu sura, bubus sura. Bagi kita Nusantara disebut suraan. Ya, Suraan, Muharraman, dia memang tradisi Nusantara. Iya, tradisi itu guys. Dan barang perlu diingat, kalau kita belajar budaya, tradisi budaya, apa juga ritual, dia panggil rites of passage ataupun ritual perlintasan. Oke. Perasan tak, dalam tradisi dan budaya dunia ni, dia akan ada elemen kulineri sebagai simbol. Ya. Apa juga tradisi, sebagai contoh, Makan-makan, bagi kita di ya. Nusantara, bila 1 Syawal, Idul Fitri, kita ada kulineri kita, iaitu kita ada lemang, kita ada ketupat, Betul. kita ada pulut kuning, rendang. Benda tu tak ada kena-mengena Islam pun. Iya, enggak Jangan ada. nanti lagi 50 tahun, tak mana punya ustaz ceramah pula, ini ketupat ni sebenarnya bagaimana Nabi SAW. Ini memang makanan di zaman Nabi Ibrahim. Banyak tu. Tak ada kena-mengena, tak ada. Dia hanya Tradisi, wujud dalam ya. bentuk tradisi. Betul. Kalau tak ada pun tak apa, tapi dah rapat. Saya ingat moden macam mana pun orang Melayu, dia tetap buat ketupat dan lemang jugalah. Saya ingat Betul. lagi 10 tahun, 20 tahun bukan kekal. Orang duduk luar negara, duduk luar negara cukup orang putih siang malam. Dan orang kita ni ketupat semacam, dia tak nak cheesecake hari raya, dia mesti. Sebab tu ritual passage dia macam rites of passage, tak boleh nak ubah. Sama juga bangsa lain, orang Cina, masyarakat Tionghoa, kawan-kawan kita. Ha. Bila tiba Chinese New Year, dia akan buat yisang. Iya, Dia iya. tak nak makan kuih tiaw lakna ke, dia tak nak steamboat, tak nak. Dia nak ya ramai-ramai pegang joystick. Dia budaya, dan benda tu tak ada kena dengan agama. Betul. Hatta kalau orang Kristian sekalipun di Amerika Syarikat, bila tiba saja Thanksgiving Day, Oh, dia makan akan ada kalkun, makanan ya. khusus, ayam Ya. bakau, ayam panggang, panggil turki Ya. Itu ayam gemuk-gemuk kalkun. ayam, dia golek lah ayam itu. Dia makanan tu tak ada kena-mena agama, tapi dia kalau tak ada tak syok lah. Begitu. Kalau Mr. Bean tu saya buat kelakar kira, masuk kasut, masuk stokir, dia nak menggemukkan turki dia tu. Turki. Sebab itu, tradisi kulineri mesti dilihat sebagai tradisi yang berpisah dari syariat agama. Agama. Dia hanyalah tradisi yang memberi warna dan nuansa budaya. Betul. Warna-warni dalam ritual kebudayaan ataupun perayaan ataupun celebration ataupun festival sebagai satu manifestasi kesyukuran. Iya. Dan Asyura Tanda itulah dia syukur. punya sifat dia. Kita tak nampak dia kaitan dengan agama, tapi dia adalah warna yang mencantikkan Muharram ataupun Asyura itu sendiri. Dan barang perlu diingat, Asyura atau bubuk Asyura kita biarkan kekal, tak ada masalah. Sebab saya fikir kita orang Melayu ni, kita kaya dengan budaya. Banyak daripada budaya yang wujud kita jadikan adat jadi syariat, jadi keadaan macam-macam. Iya, iya. Saya pecahkan 3. Pertama, kita ni ada unsur ibadat di dalam adat. Ibadat. Yang kedua, ada unsur adat dalam ibadat. Terbalik pula. Yang ketiga, ada adat yang dimanifestasikan oleh ibadat. Beza tu. Iya, betul. Pertama, ada unsur ibadat dalam adat. Adat orang Melayu penyayang. Orang Melayu ni pelangainya suka raih orang. Baik itu kalau di kampung-kampung, di bandar kita tak ada dah budaya ni. Kalau di kampung-kampung, kita pergi rumah pak saudara, mak saudara tengah hari misalnya. Pergi, tiba dekat waktu nak makan. Melah makan dulu, benda orang nak balik. Tak apa, tak ada, singgah sekejap, enjin pun tak padam. Kau makan dulu. Kau tak makan, kau jangan datang rumah aku. Makan ni benda mustahak bagi orang Melayu. Iya, betul. Orang datang mesti makan. Susah Dia macam makan. mana gaji tak masuk pun tetamu mesti kasih makan. Biar kita susah tak apa. Tetamu bagi makan. Kita punya perangai, mak ayah kita ajar begitu. Jadi bila kita suka raih orang, kita raih dengan makan. Kalau tetamu tu seorang, milulah cawan. Kalau datang satu kereta, kita buatlah mi goreng sikit. Kalau dah sekampung datang, buat kenduri lah.
Oh iya Buat betul, kenduri buat itu berjamu. ya. Jadi Melayu Jamuan simpulannya dia suka berjamu, Dia jamu. suka buat kenduri, makan. Lepas itu ceramah sampai sekarang dia makan. Nak maulid, maulud tak ada makan orang tak datang. Maulud dengan mulut dekat-dekat bunyi tu. Ya. Maulud dengan susun mulut. dah makanan. Baru ceramah biasa belum maulud lagi. Bayangkanlah. Bukan sebab dia orang suka meraih. Tuan-tuan, kita kutuk apa nak bagi makan bazir. Tak, kita bangsa suka raih. Suka raih. Budaya, tradisi Jadinya, guys. bila ala-ala orang datang makan, takkan duduk bersembang. Kita masukkan ibadat. Waktu aku ke Malaysia juga kayak gitu ya. Waktu ke tempatnya ibu ayahnya Bang Akil ya. Di sana juga disediain makan di tempatnya. Di setiap tempat lah disuruh makan gitu ya. Makan dulu gitu. Wah, itulah memang budaya orang Melayu seperti itu guys ya. Mantap memang. Tradisi, sudah tradisinya sudah dari dulu, zaman dulu ya. Gak bisa dihilangin itu. Masukkan situ doa sikit. Mula doa makan. Masa pendek tu doa makan. Lepas buat duit panjang sikit tu imam. Panjang sikit. Lama-lama panjang lah doa tu. Itu yang lama tu imam ni doa panjang tu. Jadi orang kita memang suka sangat kalau dengar Rabbana Atina. Nak habis dah ni lah. Boleh makan ni. Budaya. Jadi bila selit doa adalah zikir. Berduduk saya saja zikir. Betul? Berduduk saja baca Yasin. Orang Melayu kalau tak suruh buat kerja begitu, dia duduk, dia ngumpat kat kerja sampai Iya. Gosip Quran suruh dia baca Yasin lah paling pemalas kita ni. Yasin okey lah 83. Kena Baqarah panjang kan. Itu Yasin. Yang kedua, ada unsur adat dalam ibadat. Nah, ada dalam Contoh, ibadat. baca Quran ibadat. Ya. Tapi no such thing khatam Quran. Mana ada orang boleh khatam Quran? Quran ni kena baca sampai mati. Mana boleh berhenti? Bila khatam kan dah jam 6. Lepas tu tak baca lah. Tak baca dah khatam, tak baca apa. Sebab bagi dia dah khatam Quran lah. No, Quran ni baca dulu je kan. Iya. Cuma bagi kita adakan ritual menghatamkan Quran. Iya. Sebagai simbolik, anak dara kita dah layak jadi isteri orang. Semalam Dah nak nikah, siang khatam Quran dulu. Baca daripada saja sampai pulang sebelah. Baca khatam Quran. Dah bila khatam, saya ada makan tu ada lagi ya. Ajak orang makan pulut kuning, syukur ustaz tu bagi kain sepasang. Suka khatam Quran. Waktu bersudah tak baca Quran, dah khatam katanya. Kalau main nak buat sekali khatam majlis, pensan Imam Syafi'i. Dia bulan Ramadan berapa puluh kali khatam. Dalam bulan Ramadan sekali. Kerak gaji dia nak buat setiap kali khatam. Jadi Oh di contohnya di Malaysia kalau khatam Al-Quran dibuat kenduri gitu guys ya. Baru tahu aku juga guys itu guys. Baru tahu informasi itu guys. Di sini kayaknya nggak ada yang kayak gitu ya. Nggak tahu, setahu aku sih belum, nggak ada. Tapi mungkin ada, tapi aku nggak tahu gitu ya. Setahu aku sih nggak ada. Cuma kalau di Malaysia ternyata kalau khatam Al-Quran bikin kenduri gitu ya. Oh gitu guys ya. berkhatam, bersunat. Sunat itu ibadat. Tapi orang Melayu dia tak nak buat. Cara tak ada majlis ni dia tak suka. Baik tu orang Arab pun anak lelaki lahir terus sunat je. Sunat tu. Orang kita dah jam 6 baru sunatkan anak tu. Kalau timbang kat 1 kilo dah saya ingat. Darjah 6. Besar dah budak tu baru. Sebab dia nak ada ritual. Ada piku atas tandu. Saya ingat dulu di kampung bersanding bagai. Bersanding sepupu-sepupu dulu atas pelamin. Nah kalau itu masih ada guys, waktu mau sunat anak-anak itu kan masih ada. Kalau di Indonesia masih ada ritual-ritualnya gitu, kayak diangkat-angkat gitu. Di kampung-kampung masih banyak gitu guys. Pikul dia orang yang nak menikah pun sunat ya. Suka zaman itu. Lepas tu panggil pula yang berhormat. Sembuh ngai bomba tu. Putrajaya dulu kampung kenal sungai. Benda tu tak ada dalil apa pun. Dia hanyalah tradisi, adat dalam ibadat. Iya. Masa nak marah lebih-lebih, marah sikit-sikit dah. Benda tu ibadatnya ada tapi adat tu kita buatkan. Iya. Ada juga adat yang dimanifestasikan oleh ibadat. Tapi jangan sampai hilang adat gitu. Lepas tarawih orang penat 20 rakaat, geng 08 memanglah pendek je. Geng 20 dengan bilai dengan dahaga menyebut fadlan min Allah ni'mal mufti. Jadi orang kita kan suka raih orang. Habis tarawih buat air, panggil more.
Moreh kalau kaji mana ada wujud. Kita yang mandai buat moreh kan ni. Sebab kita meraih orang penat 20 rakaat. Orang buat 8 je buat moreh. Buat kedai banyak pergi buka masa itu. Sekarang 20 lewat. Mamak dulu mamak tak ada 24 jam. Jadi dia orang buatkan air kuih-kuih balance. Buka tadi beri makan. Tapi sekarang dia buat complicated lah. Ada moreh tu nasi dengan apa. Asalnya. Begitu juga akikah itu ibadat, tapi ada adat yang dimanifestasikan. Contohnya bila nak akikah ada majlis tak boleh lagi dia buat zanji, dia buat potong jambu tu pula tahnik tu memang tak ikut peraturan lah. Peraturannya dalam within 7 days budak tu lahir, dalam 7 hari berikan tahnik. Dia dah budak tu dah sebulan kadang-kadang tu ubur-ubur nak keras dah, buat lagi cukur jambu apa semua. Dia kalau tahnik kita buat sendiri pun boleh. Ambil kurma punya gigit-gigit sikit, jangan telan dalam mulut tu, ambil masukkan dalam mulut budak tu. Jangan makan kurma telan biji masuk, meninggal budak tu. Pandai-pandai lah kan, terlampau nak buat kan, lupa masukkan. Tapi sekarang complicated. Siap ada selawat berjanji diri duduk. Lepas tu ada pula ayah punya pegang. Nah iya. Ada ni pegang dulang. Kalau di tempatku dipegang gitu guys, diputerin gitu. Terus diapain ya? Lupa aku guys kalau akikah itu. Pokoknya dimutar itu, muter dia. Ada kelapa muda ada gunting, ada garam, gula, asam keping. Macam nak buat tom yam lah. Tapi kita tengok tu kita faham ini adat yang dimanifestasikan ibadat. Tak payahlah marah. Benda tu sikitnya lah. Emang ada yang marah apa guys ya kayak gitu. Itu kan tradisi, sudah ada nenek moyang kita juga melakukan itu dulu kan. Jadi ya jangan dilupakan lah itu kan tradisi. Adat kita memang sudah dari sana. Kita lahir di sini, lahir di tanah Melayu, lahir di Nusantara, ya kita harus menjunjung tinggi tradisi lah adatnya. Kecuali kalau kita lahir di Arab gitu. Kalau kita lahir di Arab ya kita pakai tradisi Arab. Ini kan tradisi kita sendiri, original. Jangan dilupakan itu guys. Jadi kalau isu bubuk Ashura kita nak marah tak selesai. Dan kita kena akui kalau ikutkan dalam budaya kita di Nusantara, dulu ibadat surah ini dia panggil sesaji surah. Sesaji surah ni ada 40 hidangan. Dah buang 39, tinggal bubuk Ashura je tinggal. Yang lain 39 dah tak. Saya ingat dah tak wujud dah sekarang ni. Dah hampir tidak ada, pupus. 39 ada 40 dulu ya. Tua dulu buat damar kembang, santan kanel, kembang pancawarna, kembang staman, bumbu kinang, bubur skala, bubur pancawarna, cengkeh gading, kembang mayang, tumpeng robiok, tumpeng kendip, nasi kuning, nasi golong, pala kependem, pisang ojo, daun keluih, daun beringin, tebu hitam. Senarai panjang sangat. Panjang. Habis guys. React. Oh jadi kenduri jamu itu adalah kayak syukuran gitu ya, makan-makan gitu, jamuan gitu ya. Aku baru tahu tuh guys, dan juga baru tahu banyak tentang apa tradisi-tradisi Melayu waktu akikahan, terus sunat tadi kan ya, dan lain-lainnya. Kalau di Indonesia Ashura itu suro guys, suro, malam satu suro juga banyak ritualnya, juga ada ritualnya gitu kan, tradisi ya. Kita sebagai orang Nusantara, sebagai orang Melayu gitu kan ya, janganlah kita sampai meninggalkan tradisi budaya gitu, dan juga jangan marah lah. Mungkin kalau ada budaya yang nggak masuk dengan agama ya mungkin ditinggalkan gitu kan. Tapi kalau yang nggak menyalahi aturan agama ya kita jalanin aja terus guys. Itu kan peninggalan nenek moyang kita zaman-zaman dulu gitu, harus dilestarikan gitu kan ya, jangan sampai hilang. Oke, mantap lah untuk ceramah Ustadz yang satu ini, juga banyak informasi yang aku dapat dan banyak manfaatnya juga ini guys. Semoga juga video ini, ceramah ini bermanfaat untuk kalian semua ya guys ya. So nanti kita tengok lagi ceramah-ceramah Ustadz Badlisah dan Ustadz-Ustadz yang lainnya di Malaysia yang best-best. Jadi stay tune terus di Indo React TV. Dan terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah menjadi member VIP channel ini. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.